OK， 快点。 Saya nak main yang ni. Kan, biar wangjian. OK, sekarang yang lain pula. Saya pula. Saya nak. Saya nak main. Tuan, ni warna dia siap. Ni warna dia. Ni warna dia. Ni see this glow. Ni ke warna ma. Ni ke ni dia. Ni kan dia ke warna pusat. Ha. Ni warna minta. So, yes, strawberry, strawberry. Kan se warna. Oh my god. Lah tu se warna. Ooh, glossy eh. To the next line. Pew. Ini from B ke atas dan bawah dia clear. Clear tapi tak clear sangat. Okay, kita kasih kelakai. Oh, I see you bubble. Oh, kita menang kok. Ada tiga tangan. Nanti dia ada satu. Dah. Okay, to the next one. Okay. Satu. Okay. Ni vanilla, vanilla, vanilla. And then keluarkan vanilla. Cuk, cuk, cuk. Nampak bawah? Bawah dia macam ni. Okay. Is your cookie. Kalau orang-orang datang pun boleh. Bawah dia wangi. Es krim vanila. Kan? Okay, to the next slide. So, itu coconut. Ini coconut, coconut. Ayo, sebarang di sini. Okay dah. Okay, coconut dia macam special. Ada. Ini last line kita. Woi. Slime. Tekan. Tiap. Okay ni. Tiap. Sayu. Tiap. Oh. Okay, yang ni pula. Okay. Great. Okay, this is my slime. Korang boleh beli kat Instagram. Nama Instagram dia ialah ini. Same store. Okay. Tekan je nama dia ni. Dan di. Yes. Nanti DM ya. Set activator dia murah. Tunjuklah mana. Set activator dia banyak. Okay. Ini set activator dia banyak kan? RM3.50. Yang ini slime dia RM3. Pasal dia ada bau. Bau dia wangi. Ini ialah nanas kan. Nanas dia warna purple. Kalau original ada stop. Saya cakap ya, ada nanas,
strawberry, vanilla, coconut, red velvet. Like, what she did. Okay. Yang ni, zombie dia RM2.50. Lepas tu slime dia kita orang sendiri buat. Kan, tapi cantik. Tapi dia. Okay. Video ni sampai sini. Lagi ada.